Khairi Jamaluddin memberitahu Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh supaya berhenti mengkritik rangkaian kedai serbaneka KK Mart kerana tersilap menjual stokin dengan perkataan Allah di salah satu cawangannya. Walaupun rangkaian itu telah mengeluarkan permohonan maaf, Akmal terus berkempen secara terbuka untuk memboikot KK Mart di seluruh negara. Ahli Dewan Undangan Negeri Merlimau itu menegaskan bahawa gesaannya untuk memboikot tidak ada kena-mengena dengan mendapatkan perbatuan politik, sebaliknya ia bertujuan untuk mempertahankan Islam. Dalam episod terbaru podcast Keluar Sekejapnya Khairi yang menerajui Sayap Pemuda UMNO dari 2009 hingga 2018, berkata beliau sedar sepenuhnya mengapa Akmal terus memainkan isu itu. Ya, kami faham sebagai Ketua Pemuda UMNO, anda sepatutnya menjadi hero Malaya. Tetapi kamu telah sudah menyampaikan maksud kamu, kata Khairi. Kini tiba masanya untuk berundur dan biarkan pihak berkuasa memberikan keadilan. Ini boleh menjejaskan hubungan antara etnik dan antara orang Islam dan bukan Islam, kata Khairi.